Hey. Ah, siya lagi. No, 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 buli na. No, no. Bache si na. Si na, bache si na. Ini. Mana? No, no, peda, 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 peda. Oh, no, aku boleh, boleh, aku boleh, aku boleh, aku boleh, sana. No. Udah no, ambil ambil bonekanya cepat, ambil bonekanya. Bonekanya ambil. Eh. Bonekanya ambil deh. Aja. Kepala pusing. Oh, no, no, boleh no. Mama no, mama, ke mama. Ayo, mama. Ke mama, ke mama. Ayo. Mama. Ayo.